Yang kedua. Terima kasih Tuan Yang Di-Pertua. Soalan saya nombor dua. Tuan Yang Di-Pertua, saya menjawab ini di depan bekas Menteri Pertahanan Tuan Bangkang dan Perdana Menteri juga bekas Menteri Pertahanan. Kerajaan Pakatan Harapan komited dalam mengukuhkan kedaulatan dan integriti wilayah dalam menghadapi ancaman keselamatan yang semakin kompleks dan dinamik. Dalam era globalisasi, ancaman keselamatan kini lebih menjurus kepada pelaku non-state actors yang mana melibatkan ancaman keselamatan bukan tradisional seperti jenayah rentas sempadan, keganasan, penyeludupan manusia, kidnap for ransom, jenayah cyber dan sebagainya. Ancaman ini jika tidak ditangani dengan cermat, ianya berupaya menjejaskan kelangsungan dan keharmonian negara serta kesejahteraan ekonomi. Untuk itu, falsafah dan strategi pertahanan yang dilaksanakan oleh Kementerian Pertahanan masih lagi berlandaskan kepada dasar pertahanan negara, di mana objektif dasar pertahanan negara adalah bagi melindungi dan mempertahankan kepentingan strategik negara yang menjadi teras kepada kedaulatan, keutuhan wilayah dan kesejahteraan ekonomi negara. Terdapat 6 prinsip asas pertahanan yang digariskan dalam DPN, iaitu Perdikari, Pertahanan Menyeluruh atau HANRU, Komited Terhadap Peraturan Pertahanan Lima Negara, FPDA, Sokongan Usaha Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu ke Arah Keamanan Sejagat, Langkah-Langkah Menangani Keganasan dan Diplomasi Pertahanan. Tuan Yang Di-Pertua, di bawah kerajaan baru ini, Kementerian Pertahanan sedang melaksanakan kajian semula dasar pertahanan negara agar falsafah, prinsip dan strategi pertahanan adalah seiring dengan cabaran dan kemajuan semasa. Pada masa yang sama, kita akan meneruskan dasar-dasar lama yang kita lihat ianya membawa faedah kepada keselamatan negara. Seperti disebutkan tadi, peningkatan ancaman keselamatan bukan tradisional seperti keganasan atau terorisme dan keselamatan cyber serta ancaman keselamatan tradisional yang masih relevan pada masa kini seperti isu Laut Cina Selatan dan isu persempadanan perlu diambil kira dalam menambah baik dasar pertahanan negara. Selain daripada itu, perkembangan fenomena revolusi industri keempat yang mempunyai kaitan dengan aspek kemajuan teknologi informasi turut diambil kira dalam memastikan pembangunan keupayaan Angkatan Tentera Malaysia mendepani cabaran semasa dan akan datang. Dasar pertahanan negara akan sentiasa mendukung dan berpandukan kepada dasar luar Malaysia yang mengamalkan prinsip dasar berkecuali dan menggunakan saluran diplomasi. Pemakaian konsep zon aman, bebas dan berkecuali juga adalah wajar bagi memastikan keselamatan dan ketenteraman di rantau ini tidak terjejas akibat konflik geopolitik pihak luar. Semakan dasar pembangunan negara juga akan turut direncana berlandaskan kepada dasar keselamatan berkaitan seperti dasar keselamatan negara, dasar keselamatan dalam negeri dan dasar keselamatan cyber negara. Ini adalah kerana dasar pembangunan negara merupakan satu bentuk. Ini kerana dasar pertahanan negara merupakan satu bentuk sambungan kepada inspirasi negara. Lantas strategi yang diambil perlulah seiring dengan dasar sedia ada, yang mana harus diselaraskan dengan dasar keselamatan yang lain bagi menjamin kelangsungan Malaysia sebagai sebuah negara yang merdeka, berdaulat dan sejahtera. Dalam melaksanakan kajian semula dasar pertahanan negara, Kementerian Pertahanan juga akan mengambil pendekatan untuk turut melibatkan agensi-agensi yang berkaitan serta pihak-pihak yang berkepentingan
melalui constructive engagement demi memastikan usaha-usaha dan strategi yang diambil bersifat inklusif, komprehensif dan berciri the whole of government approach, kerana sesungguhnya tanggungjawab dalam memastikan keselamatan negara bukan hanya terletak di bahu pasukan keselamatan, malahan perlu digalas oleh rakyat Malaysia secara keseluruhannya. Terima kasih. Soalan tambahan? Terima kasih Tuan Yang Pertua. Saya juga nak ucapkan tahniah kepada Kuteraja kerana dipilih untuk memikul amanah sebagai Menteri Pertahanan yang baru. Tentulah tugas yang besar dan juga berat. Sebagaimana yang disebut oleh Yang Umat Menteri tadi, bahawa antara underline dasar pertahanan negara adalah untuk menangani keganasan ataupun counter terrorism. Tentu sekali ia dilaksanakan melalui military cooperation, military diplomacy ataupun joint military exercise. Ini memangnya berlaku di mana kita pernah terlibat. Saya nak rujuk kepada salah satu daripada agenda memerangi keganasan di mana Malaysia terlibat dalam apa yang dinamakan IMCTC, Islamic Military of Counter Terrorism Coalition, yang ditubuhkan pada 2015 pada bulan 12, yang dianggotai oleh 41 negara-negara Islam ataupun 71%. Dan daripada itu kita juga melalui latihan apa yang dinamakan Northern Thunder di Saudi pada 2016, membabitkan 20 negara. Dan juga kita juga menempatkan penempatan tentera kita di Saudi bagi tujuan evakuasi rakyat kita yang terbabit dalam kemelut perang di Yaman. Saya berterima kasih kerana Yang Berhormat Menteri telah menyatakan dengan jelas bahawa kita tidak terlibat dalam military operation di Yaman. Cuma soalan saya ialah cadangan kerajaan untuk withdraw ataupun menarik semula troop daripada Saudi, sedangkan salah satu daripada komitmen yang kita beri kepada Saudi pada awal tahun ini adalah keberadaan kita di sana selain daripada evakuasi adalah sebagai salah satu solidarity bagi melindungi dan mempertahankan the two holy cities, Al-Haramain, yang terdedah dengan serangan oleh burkan misal daripada Houthi. Dan ini merupakan solidariti yang juga diraikan oleh semua negara Islam. Apakah Menteri memikirkan bahawa kalau dengan menarik semula ataupun the withdrawal of troop kita itu akan memberi cerminan bahawa kita withdraw daripada coalition IMCTC itu dan juga seakan-akan kita withdraw daripada komitmen kita untuk mempertahankan kota Mekah daripada terdedah dari serangan. Terima kasih. Terima kasih kepada Kepala Batas, jiran kampung kita. Kita dalam konsep dasar luar kita dan dasar pertahanan negara, kita berbaik dengan semua pihak yang ada hubungan dan perjanjian dengan kita seperti FPDA, di mana Malaysia, New Zealand, Australia, Singapura, England, kita ada perjanjian. Begitulah juga kita ada juga hubungan baik dengan Amerika, Britain dan berbagai latihan kita buat bersama. Adapun menghantar tentera ke mana-mana negara, kita berpegang kepada dasar berkecuali, iaitu kita boleh menghantar tentera ke mana-mana jika ia dipohon oleh United Nations. Seperti tentera Malaysia telah berkhidmat di Kongo dulu. Begitu harum nama Malaysia. Malaysia pernah berkhidmat di Somalia, di Darfur, di sempadan Iraq dan Kuwait. Dan sekarang tentera kita lebih daripada 800 orang sedang berkhidmat di Lebanon di bawah United Nations. Mana-mana panggilan mana-mana pihak yang berkonflik antara jiran, maka Malaysia tidak boleh terlibat di atas dasar negara berkecuali yang diamalkan oleh Malaysia. Adapun kita menghantar tentera ke Saudi 2 tahun yang lalu ialah untuk membawa balik rakyat Malaysia yang terperangkap di sana. Kerja-kerja itu telah pun selesai. Ada di antara rakyat Malaysia yang terus ingin berada di sana, mereka anggap mereka selamat. Maka usaha evakuasi itu telah pun selesai. Oleh itu
tidak perlu tentera Malaysia terus berada di sana kerana mereka sedang berperang dengan negara jiran mereka. Kita tidak mahu terlibat dalam mana-mana konflik antara negara jiran, dan kita boleh menghantar tentera ke mana-mana jikalau dipohon, dipinta, jikalau ia diminta di bawah United Nations. Dasar ini kekal, sebab itulah kita ingin membawa balik tentera kita daripada Arab Saudi. Dengan hubungan dengan Arab Saudi, kita akan pertingkatkan dari masa ke semasa. Saya sendiri telah bertemu dengan Duta Arab Saudi di Malaysia. Kita berbincang program-program yang akan mengeratkan hubungan, termasuk kalau perlu latihan tentera bersama, tetapi bukan kita berada di sana untuk terlibat dalam peperangan antara dua negara jiran. Inilah pendirian dasar berkecuali Malaysia dulu dan sekarang, ianya kekal sampai hari ini. Terima kasih. Soalan tambahan kedua.